Terakam momen cemas suatu sekumpulan hadirin kecoh berikutan angin dan ribut terlalu kencang sehingga menerbangkan beberapa buah kemah yang ada di majlis tersebut. Kejadian yang dipercayai berlaku di Indonesia itu turut mengundang resi cuak dan cemas orang ramai gara-gara turut ada yang hampir dihempap kemah yang tumbang. Lihat video yang sempat dirakam ketika kejadian tersebut.